Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, dalam video kali ini kita akan sambung bincang tentang kafa tahun 3 dalam subjek Jawi. Tajuk yang kita akan bincangkan kali ini adalah perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, apa maksudnya? Okey, perkataan pinjaman bahasa Inggeris ialah perkataan daripada bahasa Inggeris yang telah digunakan ataupun diserap ke dalam bahasa Melayu. Okey, kalau sebelum ni mungkin ada perkataan-perkataan yang apabila kita baca kita rasakan itu adalah memang perkataan bahasa Melayu, tapi rupanya itu perkataan tu adalah berasal daripada bahasa Inggeris. Yang mana kita akan tengok contoh-contohnya selepas ni. Berkaitan dengan perkataan pinjaman bahasa Inggeris yang mana bila dia digunakan dalam bahasa Melayu, maka sudah pastinya dia juga kita gunakan dalam penulisan Jawi. Sebab Jawi kan bahasa Melayu, cuma kita ada tulisan Rumi, tulisan Jawi. Okey, itu adalah, okey, lepas ni kita akan tengok contoh-contoh perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, antara contoh-contoh perkataan yang daripada asalnya bahasa Inggeris yang telah digunakan dalam bahasa Melayu ialah muzium, reptilia, plastik, pen, kod bar, crayon, krayun, pensel warna tu krayun, pensel, horn, boot, pil, ubat tu pil. Okay, bus. Okay, con. Con yang ni, yang biasa kita tengok di atas jalan raya tu con. Ataupun di padang bola kita ada letak con. Ataupun bil. Passport. Okay, passport. Tiket. Taksi, telefon, institut, salad, sayur salad, sandwich, okay, sandwich, klinik, kompas, graf, staff, staff pekerja, restoran, sausage, burger dan kompleks. Okey, ini adalah contoh-contoh. Banyak lagi sebenarnya contoh perkataan yang diserap daripada bahasa Inggeris diserap ke dalam bahasa Melayu. Tapi ini saja yang kita boleh kongsikan dalam video kali ini. Inilah perkataan-perkataan yang mungkin biasanya kita baca, mungkin dah terbiasa kita guna macam pen, pensel. So, hari ini kita tahu bahawasanya perkataan-perkataan ini adalah asalnya daripada bahasa Inggeris yang telah diserap ke dalam bahasa Melayu. Okey? Harap boleh boleh bezakanlah lepas ni kalau kita tiba-tiba baca buku-buku Jawi ke, buku-buku bahasa Melayu ke, kita jumpa perkataan-perkataan yang ada dalam contoh ni, kita dah kenal. Ini adalah perkataan yang berasal daripada bahasa Inggeris yang telah digunapakai dalam bahasa Melayu. Okey, saya rasa itu sahaja apa yang kita boleh kongsikan dalam video kali ini. Semoga ianya bermanfaat untuk kita kenali perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Untuk cara mengejanya, macam yang saya cakapkan tadi, insya-Allah kita akan belajar pada video kafa tahun 4 nanti dalam subjek Jawi juga. Okey, teruskan untuk follow video-video dalam channel saya ni supaya kita dapat sama-sama ulang kaji pelajaran khususnya untuk kafa tahun 3 dan umumnya untuk pelajar-pelajar yang bakal menghadapi ujian UPKK. Semoga dengan video-video yang saya hasilkan dapat membantu para pelajar dalam mengulang kaji pelajaran.
Okey, jangan lupa like, subscribe dan sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.